Oke, boleh sudah. Oke, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Oke, kasih keluar buku matematik kamu. Oke, hari ini kita akan belajar masih juga dalam bab 6, yaitu dalam subtopik 6.2 sisi 4 kitaran. Oke, cikgu minta maaf sebab cikgu punya LCD ini ada masalah. Mungkin ada wire yang putus, jadi dia tidak dapat on. Cikgu mau pinjam milik guru punya ataupun cikgu lain punya, tetapi yang lain guru lain pun pakai ya. Jadi tidak yang kosong buat masa sekarang. Jadi tidak apa, itu salah satu masalah yang boleh diatasi. So hari ini kita akan belajar menggunakan papan putih lah sama buku teks kamu. Jadi objektif pelajaran kita hari ini yang pertama adalah mengenal pasti sifat sudut bertentangan sisi 4 kitaran. Yang minggu lepas ataupun hari Selasa, cikgu sudah bagi kamu pengenalan sedikit berkaitan dengan sisi 4 kitaran. Hari ini kita akan masuk secara lebih mendalam lah. Oke. Kemudian kita akan melukis sisi 4 kitaran dalam bulatan yang betul. Dan yang ketiga adalah kamu perlu memberi tumpuan semasa cikgu mengajar untuk subtopik hari ini. Oke. Oke, kamu buka buku teks. Muka surat 144. Iya, masuk. Hah? Tidak. Ya, masuk. Oke, kelas. Kamu tengok dekat papan putih di depan kamu ini. Kamu tengok raja yang cikgu lukis. Apa yang kamu boleh nampak di depan? Coba tolong cikgu perihalkan apa yang kamu boleh nampak. Yang pertama, ada bentuk segi 4. Yang lain? Ada bentuk bulat. Apa lagi yang kamu boleh nampak? Ada 4 sudut dalam raja di depan. Lagi? Ada 4 bucu. Betul juga? Lagi? Ada lagi yang lain? Apa yang kamu boleh nampak kaitan antara bucu itu dengan bulatan dia? Hah? Bucu ini dia bersentuh dengan bulatan. Kalau dari segi kedudukan, di mana bulatan, di mana segi 4? Segi 4 di, cikgu dengar bulatan di luar, segi 4 di dalam, betul? Jadi semua yang kamu nyatakan itu adalah betul. Oke? Kita ada bentuk bulatan, kita ada 4 bucu, ada 4 sudut. Kemudian kita punya setiap bucu itu menyentuh kepada lilitan bulatan. Dan
kemudian kamu juga ada nyatakan bahwa segi 4 itu berada di dalam bulatan itu. Oke, semua yang kamu perihalkan itu adalah betul. So, mari kita tengok apakah maksud sisi 4 kitaran. Oke, maksud yang cikgu mau bagi tahu di sini adalah bagaimana kamu boleh menentukan suatu sisi 4 itu dia termasuk dalam kitaran bulatan ataupun bukan. Jadi kita tengok apa maksud dia. Sisi 4 kitaran ialah suatu sisi 4 dalam bulatan dengan keadaan keempat-empat bucu sisi tersebut berada pada dalam lilitan bulatan. Jadi konsep dia samalah dengan apa yang kamu telah perihalkan tadi. Setiap bucu bulatan itu wajib berada di dalam bulatan ini. Dan yang paling wajib, dia mesti menyentuh kepada bulatan. Oke, kalau kamu tengok dalam buku teks kamu, muka surat berapa tadi? 144. Dia ada menunjukkan pelbagai raja kepada kamu. Oke? Kita tengok dalam contoh nomor 11. 11 kah? Contoh nomor 8. Sorry ya, cikgu punya ini kecil sikit. Contoh nomor 8. Bagi setiap bulatan berikut, O ialah pusat bulatan. Dia bagi tahu kamu, di dalam setiap raja itu ada pusat bulatan. Bila sebut pusat bulatan, dia wajib berada di tengah-tengah bulatan kamu. Oke, kemudian dia ada bagi kamu 5 raja. Dan ada 2 soalan, soalan E dan soalan B. Untuk soalan E, dia suruh kamu kenal pasti sisi 4 kitaran yang terdapat dalam setiap bulatan di atas dan jelaskan jawapan Anda. Oke, kamu kena ingat, sisi 4 kitaran wajib menyentuh kepada lilitan bulatan di sekeliling dia. Apabila berlaku 2 perkara ini, maka dia tidak akan dikira sebagai sisi 4 kitaran. Yang pertama, ini contoh dia terlebih ya. Oke, bucu dia apabila salah satu bucu dia ataupun kesemua bucu dia ada di antara bucu tersebut terlebih daripada lilitan bulatan, maka kita tidak boleh sebut dia sebagai sisi 4 kitaran. Yang kedua, apabila salah satu bucu dia, cikgu pakai marker biru, salah satu bucu dia tidak lurus lagi cikgu lukisah. Salah satu bucu dia tidak sampai kepada kitaran, yang itu pun tidak akan dikira sebagai sisi 4 kitaran. Oke, apabila berlaku salah satu daripada sini, kita tidak boleh sudah melihat bucu-bucu di dalam dia. Sebab confirm jawapan dia akan salah. Oke, kita tengok contoh 8 tadi. Balik kepada contoh 8. Yang nomor 1 itu sisi 4 kitaran kah? Bukan. Bukan, sebab dia berlaku apa? Salah satu bucu dia melebihi lilitan bulatan. Tidak berada ngam-ngam di atas lilitan bulatan. Oke, kemudian yang kedua, kamu tengok itu sisi 4 kitaran atau bukan? Itu adalah sisi 4 kitaran. Sebab apa? Kenapa kita tahu sebab dia? Kalau kamu tengok semua bucu dia, semuanya berada di mana? Semua berada di atas lilitan bulatan. Yang ketiga, apa jawapan kamu? Siapa cakap sisi 4 kitaran? Angkat tangan.
Yang cakap bukan, angkat tangan. Yang lain di mana? Yang lain di mana? Oke, turun. Yang lain masih 50-50. Oke, jawaban dia bukan. Kenapa bukan? Kenapa bukan? Bentuk dia. Nah, kali ini cikgu pakai marker hijau. Yang hijau nih sisi 4 kitaran kah? Bukan. Kita tengok bucunya masih ada 4. Hah? Bukan. Sebab apa bukan? Kamu tengok bucu dia yang menyentuh pusat bulatan. Ini pusat bulatan, bukan lilitan bulatan. Yang tadi cikgu bilang wajib berada di lilitan bulatan, bukan di pusat. Kalau di pusat tuh kira sebagai salah lah. Oke, kemudian kita tengok yang nomor 4. Yang itu apa jawaban kamu? Hah? Ya. Semua jawab ya. Ada yang jawab bukan? Siapa jawab bukan? Angkat tangan. Yang tidak tahu angkat tangan. Yang ada di kelas pikiran dia melayang, angkat tangan. Yang masih mengantuk sebab hujan tadi pagi, angkat tangan. Semua lah kamu. Oke, jawaban yang betul adalah dia dikira sebagai sisi 4 kitaran. Sebab setiap bucu dia masih berada di atas lilitan bulatan. Oke, yang gambar raja terakhir, yang kelima, kamu rasa apa jawaban dia? Sebab apa bukan? Betul. Salah satu bucu dia menyentuh kepada pusat bulatan dan bukan lilitan bulatan. Soalan B. Nyatakan sudut bertentangan yang wujud dalam setiap sisi 4 kitaran yang telah Anda kenal pasti. Oke, yang nomor 1, ada sudut kah tidak sudut? Yang belakang. Tidak. Ini? Kumpulan sini? Ada sudut kah tidak? Yang ini? Tidak juga. Ini? Tidak. Oke, semua jawab tidak. Oke. Betul lah jawaban kamu, tiada. Sebab apa? Kalau sudah dia bukan dikira sebagai sisi 4 kitaran, kamu tidak perlu sudah tengok sudut di dalam dia. Yang kedua, ada berapa sudut? Ada 4. Apa sudut-sudut yang ada di dalam situ? Oke, ada D, ada G, lagi? Ada I dan F. Oke, betul lah jawaban kamu. Yang ketiga, ada sudut kah tiada sudut? Tiada, sebab dia bukan sisi 4 kitaran. Jadi, kita terus pergi yang keempat. Apa sudut yang kamu boleh nampak? Ada P, X, R, Q. Oke, betul. Dan yang terakhir, sebab kamu cakap dia bukan sisi 4 kitaran, maka kamu tidak perlu tengok sudut di dalam. Kamu buka muka surat 144. Ada kerja untuk kamu. Oke, buka 144, tengok uji minda 6.2E. Cikgu mau kamu tulis balik soalan, kemudian jawaban. Hari itu ramai yang jawab salah. Kali ini cikgu mau tengok apa jawaban kamu. Buat dalam buku latihan, Oke kah? Oke. Penat kenapa? Main bola kemarin. Ya, buku latihan. Ya, ada cikgu nampak. Yang terbaru. Cikgu mau tengok semua betul lah kali ini. Ya, tidak perlu lukis raja dia. Iya. Hari itu cikgu tengok masih ramai yang tidak tahu macam mana tengok sudut dalam
Pen? Kamu tidak pen? Tapi sing, pinjam Ciko punya dulu. Nah, baju Ben. Hmm? Oke. Ceko mau tambah kerja individu kamu supaya kamu tahu macam mana cara untuk kira sudut. Ya, ya cukup. Matematik kan sekarang. Ah iya. Ya. Dua masa sebelum rehat juga. Ya. Buat apa ini? Hah? Cik apa? Oke. Ah. Ah. Dorang saja. Iya. Mana? Nah ini jangan tidur, mohon. Ini sampai 3, ini sudah kami buat ini. Cukup bagi sampai 3 lah? Iya, cukup bagi sampai 3 terus ini jabul. Oke, buat yang 4. Yang bilang. Yo. Cukup. Tidak kayak lukis jawaban. Tulis jawaban aja. Ya, jawaban. Jangan lukis dia punya apa? Tidak perlu. Kalau sebut kamu itu. Kalau sampai Lain sudah siap. Awas Cigo. Round belum siap, jaga kamu. Oke, semua sudah siap? Nah, tolong Cigo jawab soalan 1. Ya, buat di depan. Buka surat 144, Cikgu bilang tadi, uji minda 6.2E. Buat 1E tidak.
jangan tidak sih ya, mesti kasih tahu dia punya sebab kenapa. Bagi tahu alasan sih ya. Ringkas. Apa yang tiada? Oke, habis masa. Tidak, yang dapat make terus pergi depan. Jangan lagi buang masa. Oke, yang lain cepat, jangan buang masa. Nah, buat yang B ya, B1. Oke, yang lain cepat sedikit. Mana yang ini? Diameter. Apa jawaban nomor 2? Kenapa tidak? Ya. Ya. Oke. Boleh pun jawab. Oke. Next, cepat. Masa kita semakin suntuk. Iya, tapi banyak gangguan hari ini. Ada spocek lagi. Cego lagi datang. Cikgu tidak boleh kasih tahu lah. Baca cepat. Mesti ada sebab. Kasih tahu apa sih ya sebab yang kamu nampak di situ? Oke, next. Kamu buat yang 3. Tolong Cikgu buat yang 4. Tolong Cikgu buat yang 2B. Oke. Cepat. Buat tuh nomor 4. Yang kamu mana sudah? Cepat. Yang ketiga. Cikgu mau yang ketawa. Ngam lagi kamu ketawa Cikgu datang. Buat yang nomor 4B.
Oke. Nah, 3B. Yang paling last. Oke, yang lain sementara tuh kamu cek juga jawaban kamu, bandingkan dengan kawan kamu. Nah, apa yang kena tulis di papan putih di depan. Oke. Oke, sementara kawan kamu kasih siap jawaban di depan, kamu tengok yang soalan untuk raja yang pertama. Betulkah jawaban kawan kamu? Betul. Dia jawab tidak sebab bucu pi keluar dari lilitan bulatan. Betulkah salah? Betul. Kemudian kita tengok jawaban B untuk raja pertama. Tiada. Betulkah tiada? Nah, sebab kalau di atas sudah salah, dia bukan sisi 4 kitaran, kamu tidak perlu tengok sudut. Tengok soalan untuk raja kedua. Apa jawaban kawan kamu? Dia sebut ya, sebab bucu tidak keluar dari lilitan bulatan. Betulkah tidak? Nipi mana nih? Betulkah salah? Betul. Sebenarnya jawaban dia kurang tepat. Jawaban ya tuh betul sudah, tapi sebab dia kurang tepat. Kenapa? Kalau tidak keluar, kadang-kadang dia boleh jadi tidak sampai. Jadi dia wajib berada di atas lilitan bulatan. Nah, itu yang betul lah. Oke, kemudian kita tengok sudut-sudut dia betulkah salah? Nomor 2, 2B. Betulkah salah yang di belakang? Hah? Betul. Betulkah salah? Ada sudut D kah tidak? Ada. Ada G kah tidak? F ada kah tidak? I ada kah tidak? Tapi ada yang kurang. Nah, apa yang kurang? Hah? Kamu tengok dia tiba-tiba ada diameter di dalam kamu punya sisi 4 itu. Maka jumlah bucu kamu ataupun sudut pasti akan bertambah. Sudut di dalam tu akan bertambah. Dia bukan ada 1, 2, 3, 4. Ada tambahan berapa lagi sudut? Ada tambahan 2 sudut. Apa sudut yang kelima? Jangan lupa tulis simbol sudut. Cikgu dengar sudah jawaban. Ini betul nggak salah? Betul. Kalau kamu tulis terbalik D, G, E, benda yang sama. Kalau kamu tengok dalam raja di buku teks kamu, benda yang sama. Yang penting, cikgu bagi tahu kamu G, sebab dia merujuk kepada sudut di dalam G. Oke? Yang ini merujuk kepada sisi yang ada di antara sudut itu. Boleh? Yang lain boleh? Apalagi sudut yang ke-6? Hah? Apa? G? G? F. Ada yang buat F, I, G. Yang ini pun diterima. Sama saja. Yang penting huruf di tengah itu. Kalau yang ini tertukar, tiada masalah. Boleh? Boleh? Oke.
Oke, kita tengok yang ketiga. Jawapan dia betul ke salah? Dia jawab, ya, sebab bucu menyentuh lilitan bulatan. Betul ke salah? Betul. Oke, kita tengok lengkap ke tidak lengkap bucu di dalam nih? Lengkap. Oke, kita ada bucu Q, ada P, ada M, ada apa nih? P and M. Cik ingat PUM. Kita ada P and K, kita ada K and M, kita ada QKL, QKN, dan NKL. Jadi, ya, semua bucu ataupun sudut di dalam itu adalah betul. Oke, dan yang terakhir, yang paling senang, kamu tengok jawaban kawan kamu, betul kah salah? Betul tapi? Ya, betul tapi tidak tepat. Dia cakap, ya sebab bucu tidak keluar dari bulatan. Kalau tidak keluar dari bulatan, kadang-kadang dia boleh jadi tidak sampai. Tidak sampai. Jadi dia mesti wajib berada di atas bulatan, di atas lilitan bulatan. Oke, kalau begini jawabannya kadang-kadang cikgu terbayang-bayang dalam otak cikgu begini. Macam nih. Yang ini tidak sampai kena di lilitan bulatan, jadi salah. Oke, kita tengok sudut-sudut dia lengkapkah tidak nih? Lengkap. Tidak lengkap, Ada berapa banyak sudut di dalam situ? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamu dapat berapa sudut? Siapa yang dapat 10 sudut? Siapa yang dapat 10 sudut? Cikgu belanja. Tapi mesti ada bukti lah. Tiba-tiba tidak pula. Siapa yang dapat 10 sudut untuk jawaban yang 4? Mana? Tidak 5 ringgit. Hah? Yang mana? Yang mana cukup? Sudut tambahan dia. Iya, betul. Betul. Oke, kawan kamu, dia jumpa satu yang tidak cukup. Oke, kamu tengok balik raja nomor 2. Oke, raja nomor 2. Oke, cikgu lukis supaya kamu nampak di depan. Oke, kelas, kita tengok di depan. Tapi satu orang saja. Dia yang kasih cikgu tadi. Oke, kamu tengok raja nomor 2. Raja nomor 2, tadi kita kira ada berapa sudut? Ada berapa? Yang mula-mula dapat 4. Yang pertama, sudut yang ini kan, betul kan tidak? Yang kedua, sudut G mana? Dari sini sampai sini. Yang kedua, yang ketiga, sudut F. Sudut F yang ini ya. Dan yang keempat, kawan kamu tulis sudut I. Sudut I di mana? Di sini. Kemudian cikgu ada bagi tahu kamu tambahan sudut IGD. Oke, IGD cikgu pakai pen hijau. Oke, yang belakang, yang depan. IGD, sudut yang mana? Kamu D. Jadi sudut yang mana? Yang ini, sebab G di tengah. Kemudian, kalau DGE masih merujuk kepada benda yang sama. Yang tadi, di sini.
Benda yang sama, masih merujuk kepada sudut kecil di dalam G itu. Ya. Oke, kemudian yang keenam, kita ada apa? GEF ataupun FEG. GEF, G, G, nah, jadi yang di situ. Dan kemudian tiba-tiba kawan kamu panggil Cigo. Dia bilang, Cigo, bukan ada 10 kah sudut? Jadi kita tengok mana lagi tambahan dia. Hah? Mana yang kita belum kira di sini? Cigo pakai pen biru. Yang ini kita belum kira. Jadi macam mana mau kasih tahu yang ini punya sudut? Apa nama dia? Macam mana mau buat? Buat. Kemudian tengok dari mana tuh garisan? Dari sini. D E G. Oke, apa perbezaan dia? Tengok huruf tengah. Nah, ini bukan lokasi di mana kamu punya sudut berada. Ada lagi yang belum kita kira? Mana? Nih? Apa macam mana? Apa nama sudut? GFE. Ya, dia bermula daripada I, pergi G, baru pergi F. I, G, F. Sampai situ boleh? Boleh? Ada lagi yang kurang? Ada yang kurang? Mana? Sudut sini sudah, sini sudah, sini sudah, sini yang besar sudah. Mana? F, I, G. Sudah. Hijau. Sudah. Sampai situ habis, ah? 8 segala, bukan 10. Tapi dia perasan ada 2 yang hilang tadi. Cego rasa layaklah untuk terima hadiah. Mana? F, F, I, D. Sudah. F, I, D sama juga macam I saja. Sebab dia dari sini pergi sini. Oke, dapat? Ada yang kurang lagi? Mana tahu tiba-tiba ada yang kurang, sih bagi lagi duit. Seringgit lah. Hah? Oke, habis. Yang ini bangun. Oke, kita sambung pergi. Oh, bukan main semangat kamu dengar 1 ringgit. 1 ringgit sejalan. Oke, next kita tengok cara kira ataupun rumus untuk sudut bertentangan. Oke, kelas. Halo. Oke. Yang ini kamu boleh salin dan Cego akan bagi kamu latihan dalam kumpulan.
Tinggal satu masalah lagi. Nah, kamu punya. Ini kamu punya. Nah, ini kamu punya. Itu kerja kumpulan kamu lah. Oke, kelas sudah siap salin? Lambatnya kamu. Bukan, ini salin nota untuk buku latihan kamu, buku nota kamu. Yang itu nanti sekejap cikgu bagi latihan dalam kumpulan. Oke. Kenapa ini sih dia sepatutnya di luar? Oke, kelas, biasanya dalam exam, ini akan keluar macam mana bentuk soalan dia. Biasanya dia akan beri kamu satu sudut sahaja, kemudian dia suruh kamu cari sudut yang lain. Kadang-kadang dia langsung tidak bagi kamu nilai sudut di dalam, tetapi dia bagi tahu kamu jumlah X ada berapa, jumlah Y ada berapa. Itu lepas ni cikgu akan ajar kamu macam mana mau kira dia. Oke, kamu telah pun diberikan satu rumus di mana hasil tambah sudut yang bertentangan dalam sisi 4 kitaran wajib 180 darjah, tidak akan berubah. Sebelum ini kamu sudah belajar berapa sudut untuk garis lurus, 180 darjah juga. Hasil tambah dalam segitiga sama juga, setiap sudut dia kalau kena tambah jumlah dia adalah 180 darjah. Sekarang yang ketiga, bila kamu nampak sahaja sisi 4 kitaran, kamu wajib ingat bahwa setiap sudut yang bertentangan apabila ditambah hasil dia mesti 180 darjah. Oke, macam mana kamu mau tahu dia bertentangan kah tidak? Kamu wajib tulis anak panah. Macam ni. Kadang-kadang kamu kasih pangka dia. Yang ini bentuk T. Kamu buat macam ni, maka kamu tahu dia adalah sudut yang bertentangan. Tapi kalau bentuk dia terlampau susah mau tengok, mau tulis bentuk pangka, bentuk X susah, kamu buat macam ni. Kamu kira dia 1, 2, 4. Oke, kamu kasih dia nomor. Kasih nomor, kemudian kamu tengok sekiranya nomor dia ganjil,
Yang mana berpasangan ganjil itulah sudut bertentangan dia. Oke, yang genap sama genap, yang ganjil sama ganjil. Nah, itulah cara untuk kira. Ya, masuk. Oke, sekarang kita belajar macam mana mau aplikasi. Ingat dalam sisi 4 kitaran dia wajib ada pasangan untuk setiap sudut yang bertentangan. Contoh dia di sini sudut E, dia bertentangan dengan sudut C. Apabila kedua-dua sudut itu kamu tambah, yang ini dengan yang ini, kamu akan dapat 180. Yang belakang boleh? Nah, kamu dari tadi bercerita ya, cikgu tampak. Oke, sama juga dengan sudut yang B dengan D. B bertentangan dengan D. Apabila ditambah kedua-dua ini, hasil dia akan 180 darjah. Oke, kamu jangan keliru. Dalam matematik dia pandai guna istilah. Kadang-kadang hasil tambah, kadang-kadang dia sebut jumlah. Apabila dia sebut jumlah, itu bermaksud tambah. Oke? Oke, kamu kasih keluar pen. Tengok yang cikgu bagi tadi. Ada kertas tempat kamu. Kamu mau cikgu kasih contoh kah? Atau kamu terus buat latihan? Cikgu kasih contoh lagi satu. Oke. Sekarang yang ini langsung tiada nilai kena bagi dengan kamu. Contoh, dia bagi tahu sini. Oke. Oke, contoh di sini. Cikgu bagi Oke, kamu tengok contoh yang cikgu bagi. Contoh soalan dia suruh cari nilai Y. Oke, sekiranya soalan bagi I. 2 kali sudah cikgu tegur. Oke. Yang ini, kamu tengok sudut bertentangan yang ini. Dalam soalan cari nilai sudut Y. Tetapi dia langsung tidak bagi kamu satu clue pun nomor. Macam mana kamu mau kira berapa nilai Y? Oke, betul. Cikgu dapat sudah. Oke, cikgu dapat jawaban kamu. 2Y tambah Y sama dengan 180. Kamu kembali kepada rumus yang tadi. Nah, kamu buat saja balik. Oke, kenapa 2Y? Sebab yang bertentangan ini adalah 2Y dengan Y. Nah, sebab itu kenapa sini 2Y dan Y. Kenapa cikgu tidak ambil yang M dengan N? Sebab dia mau huruf Y. Oke, so 2Y tambah Y, cikgu kasih tahu asal dia sudut bertentangan wajib 180 darjah. Jadi apa macam kita mau kasih selesai sekarang? 2Y tambah Y berapa? Boleh kasih selesai kah tidak? Boleh, sebab dia sama-sama huruf Y. Kecuali tiba-tiba 2Y tambah X. Nah, ini tidak boleh selesai. Oke? Jadi kita dapat berapa? Kamu ada 2Y tambah 1Y. Ada 3Y. 3Y sama dengan 180 darjah. Jangan lupa tuh darjah. Macam mana nih kita mau buat? Kita kasih pindah 3. Kenapa mau kasih pindah tuh 3?
Dia mau Y sahaja. Oke, kamu sudah nampak. Jadi yang ini kasih pindah pergi sebelah, sini tinggal Y sahaja. Ingat, kalau 3Y apa maksud dia? 3 darab Y. Bila operasi darab, kamu kasih pindah pergi sebelah, dia akan jadi bahagi. Jadi 180 bahagi 3, kamu akan dapat berapa? Berapa? Aduh, bahagi 3, 180. Hah? 60. 60 darjah. Dapatkah? Daripada langsung tiada nomor dia bagi, kamu boleh dapat nilai 60 darjah. Sampai situ boleh? Ada yang masih bingung? Ada yang bingung? Tiada? Kalau tiada, cikgu bagi dari buku teks lah. Oke, buku teks. Kamu buka muka surat. Pinjam cikgu buku teks, kecap. Oke, muka surat 149. Kamu buat uji minda 6.2 di dalam kumpulan kumpulan 1 buat soalan 1, kumpulan 2 buat soalan 2, kumpulan 3 buat soalan 3, kumpulan 4 buat soalan 4, dan kumpulan 5 buat soalan 5. 149. 149. Tengok label dia bagus-bagus. Cikgu bagi masa selama 10 menit sahaja. Yang bercerita wajib siapa dalam 10 menit? Baik, kamu kumpulan 1, 2, 3. Kamu kumpulan 3, soalan 3. Kalau ada soalan mau tanya cikgu, bingung kah? Panggil aja, angkat tangan. Bukan. Itu kalau mau kira itu tengok garis lurus. Ya, ada soalan panggil cikgu. Nah, sebab 2 sudut cikgu bagi dia 2 ringgit. Mana? Apa soalan tadi? Kamu oke? Sedang memahami. Ini sudah dia bagi satu clue. Yang ini AB sama dengan BC itu sama apa? Panjang dia lingkup. Tak boleh. Dia mau suruh kamu cari apa? Nilai X. Nilai X.
Perempuan pun mau begaduh. Oke, macam ini. Ada pensel, sudah. Oke, sebab di sini dia tidak bagi kamu sudut. Jadi sudut tuh kamu perlu buat sendirilah. Kamu label apa-apa. Sebab sini ada X, cari selain X. Contoh X, Y, Z. Macam mana cikgu bagi tahu sudut bertentangan? Tadi apa formulanya? Oke, kamu buat X dulu. Ini sudut bertentangan dia yang ini dengan yang ini. Ataupun kamu kasih label dia pakai nomor lah 1, 2, 3, 4. Kalau dia sama-sama ganjil, itulah pasangan sudut bertentangannya. Sama lah. Yang ini bertentangan ini yang kenapa? Lepas itu apa mau buat? Kamu kena guna rumus apa? 180. Nah, kamu cari dulu. Cikgu sudah kasih keluar yang ini cikgu tambah, ini cikgu tambah, cikgu tambah. Kamu baca balik soalan dia, lepas itu kamu try buat. Nanti cikgu round balik. Kamu sudah boleh buat? Boleh bahkan? Senang gak susah? Senang. Oke, pastikan semua bincang sama-sama, jangan satu orang saja yang buat. Tidak susah tuh, sudah cuci no. Oke, kamu dengar nih penerangan dia. Oh, jangan lambat lah. Dia ada gabungan dengan yang sebelumnya kita ajar. Ya, kamu tinggal semua.
Pastikan kamu dapat explain nah kalau Cigo tanya. Mana soalan satu tadi? Soalan satu siapkah? Bangun, bangun. Dan tidur. Mana? Bincang, sama-sama bincang dan tidur. Oke, kamu ada ide kamu buat? Tidak. Ya coba nah, kasih tahu Cigo. Baru Cigo kasih tahu betul atau tidak. Oke, betul sudah. 180 tolak 48 tolak 35. Baru dapat sudut yang ini kan? Terus ada garis. Dapatnya 83. 83 yang mana? Oke, 83. Oke. Lepas itu baru kamu apply balik itu sudut. Dia mau suruh cari apa tadi? MLK. Cok. Mana MLK? Yang ini kan? MLK. Berarti yang di tengah. Berarti yang inilah kan dari sini ke sini. Jadi sudut dari sini pergi sini. Sini kamu sudah dapat ke belum? Nah, kamu dapat yang ini kan? Jadi macam mana mau cari yang ini? Kalau ini bertentangan dengan ini, hasil dia bila kamu tambah 180. Boleh dapat. Ini kamu andaikan sebagai X. Yang ini tadi sudah dapat 83. Jadi X tambah 83. Kan dia sudut yang bertentangan. Ini 2. Jadi yang bertentangan bila kita tambah hasilnya sentiasa 180. Sampai situ boleh sudah? Boleh teruskan. Oke, ada ide sudah? Oke. Yang nih, soalan kedua. Ada ide kah tidak? Dalam proses. Oke, boleh. Saya terima. Tapi ada ide lah sudah. Kamu? Sedang. Betulkah kamu punya perbincangan di matematik? Macam lain loh Cigo tengok. Kamu punya explanation begitu-begitu sudah. Nah. Oke lah, boleh. Kamu selesaikan. Tapi boleh ada ide mau kasih siap macam mana? Ada? Betul? Mana? Soalan 3. Minta pensen. Dalam raja di sebelah, wajib baca soalan sentiasa soal pada keluar. Sisi 4 kitaran ABCD, mana ABCD? ABCD. Terletak dalam bulatan berpusat di O. Yang ini O pusatnya. Hitung nilai X jika DCE ialah garis lurus. Mana garis lurus? Nina, DCE. Ini garis lurus. Bila garis lurus, kamu kena ingat sudut garis lurus 180. Oke ya. Pertama, step pertama kamu kena cari nilai yang ini. Macam mana mau cari nilainya? Jangan lagi bagi. Tadi Cigu bagi kamu rumus di depan. Apa rumus dia? Apa rumus Cigu bilang tadi? Rumus. Apa rumus dia? Sudut bertentangan mesti 180 bila ditambah. Bagi itu tidak. So, macam mana mau tengok? Mana yang bertentangan? Kan dia mau cari ini. Untuk cari ini kamu kena cari nilai yang ini. Jadi mau cari nilai ini macam mana? Kamu anggap dia sebagai X. Sudut bertentangan dia yang mana? Itu. Nah, jadi
X tambah 158, anggaplah dia sebagai X. Sama dengan berapa? Tuh boleh. Tinggal selesaikan saja. Macam mana mau selesaikan? Dari sini ya. Inilah nih clue terbesar dia. Kamu dapat sudah? Mana yang kamu tambah? Tengok. Oke, kenapa dia 36? Hah? Ya, bukan. Bukan. Cikgu tanya, macam mana boleh dapat 36 di situ? Kenapa X tambah 36 sama dengan 180? Yang tadi explain di awal-awal tuh. Nah, kamu tengok balik. Kamu dapat? Belum. Kami tidak tahu nih, kami tidak paham. Tengok apa kamu punya idea? Kasih tahu Cikgu. Oh, madam. Kamu nomor 4 kan? Kerja Pak. Cikgu mau space dulu. Nomor 4. Oke, mari. Mana ada yang cinta itu? Oke, ingat balik ah. Tengok sini. Sebelum ini, Cikgu pernah ajar kamu tentang diameter. Ingat lagi diameter? Diameter, ingat. Sini ada segitiga. Diameter maksudnya apa? Garis lurus yang melintasi kepada pusat bulatan. Nah, jadi bila ada diameter dan berjumpa dengan segitiga, salah satu dia mesti wajib 90. Mana 90 darjah sini? Cari yang bentuk L lah. L itu kan 90 darjah. Mana? Sini kah? Bukan, yang ini ya. Ini 90 darjah, kamu tambah sendiri. Sampai situ boleh dapat sudah. Apa rumus yang kamu mau guna? 180. 180 itu untuk apa? Dalam jumlah dalam sudut dalam segitiga. Nah, lepas itu kamu boleh selesaikan sudah tuh. Dapat. Yuk. Berapa tuh X tadi? Ini kan yang dia tulis tadi. 97 180 tolak 83 dapat 97. Lepas itu 97. 97 lah jawabannya kan? Betul kan? Dapat? Tidak. Kenapa tidak dapat? Jawabannya sebenar berapa? 97 kan? 83 tambah 97 dapat 18 lah. Dapat. Memang itulah jawabannya. Kejap, mana yang kamu keliru ah? Tinggal dulu. Salah. 180. Ini N mana? N. Kan ini rumus segitiga. Ini tambah ini tambah ini wajib 1 dan kosong. Itu rumus segitiga. Alamak.
Oke kelas. Oke kelas. Nah, dengar sini semua. Oke, sebab hari ini masa kita sangat suntuk. Habis masa sudah. Jadi cikgu akan sambung perbincangan itu pada esok hari. Nah, jadi besok cikgu mau ada 5 kumpulan, wajib bentang satu orang satu. Ya, satu kumpulan. Kamu akan bentang, kemudian cikgu akan tanya soalan. Jadi kamu bersiap-siaplah. Cikgu tanya tuh macam mana kamu boleh dapat satu. Jadi pastikan setiap kumpulan wajib menguasai. Yang tidur, bangun. Setiap kumpulan wajib paham soalan dan jawaban yang cikgu bagi sama kamu. Oke, jadi sebagai rumusan dan kesimpulan hari ini kita telah mempelajari sisi 4 kitaran, di mana kita telah belajar apa itu sisi 4 kitaran. Kamu boleh tentukan dengan tepat sekiranya diberi gambar raja. Yang mana sisi kelas, yang mana satu sisi 4 kitaran dan yang mana satu bukan. Dan kemudian kamu sudah belajar rumus sisi yang bertentangan dalam sisi 4 kitaran. Dan cikgu telah bagi kamu kerja rumah dan kamu perlu siapkan dan bentang esok secara berkumpulan. Oke, jadi untuk itu saja hari ini dari cikgu. Cikgu harap besok semua wajib bersedia. Wajib, tidak sunat sudah nih. Oke, sekian, terima kasih. Tolong Cigo. Tolong dulu Cigo. Kasih tekan tengah tuh yang di merah tuh. Tekan, kasih dia, stop. Cepat.